mu'dilalah wa mayyitul fala hadiyalah ashhadu alla ilaha la syarika lah anna sayyidina muhammadan abduhu wa allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du assalamu warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah bersua kita sekali lagi bertemu kita sekali lagi pada kuliah zuhur kita kuliah selepas zuhur kita pada setiap hari Selasa di mana kita me, menyelongkar, di mana kita mengkaji, di mana kita mengamati dan menghayati nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala yang indah belaka, nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala yang pencipta kita, nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan yang sentiasa mengawasi kita, Tuhan yang sentiasa menguruskan hal ihwal kita, Tuhan yang sentiasa mencucurkan rahmat ke atas kita, mengurniakan kita, limpahkan kita rezeki, memberi kita nikmat yang tidak terhitung, tidak terkira. Setiap degupan jantung kita, setiap helaan nafas kita, setiap uh, warna yang kita lihat, setiap deria kita yang kita kita dapat nikmati ini semua tidak lain dan tidak bukan adalah dengan izin Allah adalah pemberian Allah Subhanahu wa taala Alhamdulillah rabbil alamin. rabbil alamin. rabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Segala puji bagi Allah. Kita mensyukuri nikmat Segala puji bagi Allah Tuhan yang sema kita tidak mampu memujinya dengan pujian yang selayaknya kerana kita sangat jahil, kerana kita sangat lemah untuk mengetahui Tuhan kita sendiri kerana kita tahu, kita akur Allah yang maha isa ini, Allah yang maha pencipta, Allah yang maha besar ini Sifat-sifatnya yang indah belaka sangat jauh daripada jangkauan kita Kita hanya manusia biasa, apa yang kita tahu hanyalah secepis maklumat yang diwarisi oleh Rasul kita SAW yang kita dapat melalui ayat Quran daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan maklumat inilah kita sedikit sebanyak mengenal Tuhan pencipta kita dengan maklumat inilah sebahagian di kalangan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala memilih untuk mengabdikan diri kepadanya alhamdulillah Allah memilih kita untuk kita menjejakkan langkah ke masjid ke rumahnya beribadah kepadanya alhamdulillah thumma alhamdulillah Ma'asyiral muslimin wa zunratul mu'minin rahimakumullah. Seperti yang saya pernah bincangkan dan kupaskan sebelum ini pada minggu-minggu sebelum ini kita telah ketengahkan satu fakta, satu satu maklumat, satu informasi. Ya, bahawasanya dan ini tidak boleh disangkal dan ini tidak boleh diketepikan sama sekali oleh kita orang Islam. Bahawasanya sifat-sifat Allah itu adalah Allah hebat-hebat belaka, Allah maha sempurna sifat-sifat Allah, nama-nama Allah semuanya adalah hebat-hebat belaka, nama-nama Allah semuanya adalah maha indah, maha sempurna. Akan tetapi para jemaah sekalian, apabila kita mengamati hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengamati ajaran baginda sallallahu alaihi wasallam, kita dapati bahawasanya di sana terdapat nama-nama Allah yang lebih istimewa daripada yang lain. Aa, di sana dapat nama, kita dapat nama-nama Allah yang lebih hebat daripada yang lain. Di sana terdapat nama-nama Allah yang ada khasiat tertentu apabila kita amalkan. Aa, macam mana nak tahu ni? Kita tahu melalui ajaran Rasulullah SAW. Kita tidak mengetahuinya dengan aa, apa tu formula matematik ke? Kita tidak dapat mengetahuinya dengan Uh, kita agak-agak saja tidak boleh. Kerana apa? Kerana kita manusia biasa, kita tidak dapat mengetahui zat Allah ni bagaimana. Kita tidak dapat uh, apa tu menjauh menjangkaukan akal kita bagaimana hebat Allah ini. The only avenue, wadah satu-satunya wadah yang kita dapat maklumat tentang Allah pencipta kita adalah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melalui nabi kita. Dan apabila kita amati hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada di sana beberapa hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan al-ismul a'zam. Nama Allah antara banyak-banyak nama Allah, ada nama Allah yang paling hebat, yang paling agung. Jadi kita tahu nama-nama Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, Tuhan kita satu Tetapi nama dia banyak, jangan kita keliru ya Kita mentauhidkan Allah, kita mengisahkan Allah Kita faham dan yakin bahawa Allah itu satu Tetapi Allah itu maha sempurna Allah mempunyai nama-nama yang banyak yang mencerminkan sifat-sifatnya. Allah itu satu tetapi Allah juga dikenal sebagai Ar-Rahman. Allah itu satu. Allah juga dikenal sebagai Ar-Rahim. Allah itu satu. Allah juga dikenal sebagai Al-Karim, Al-Wadud, Ar-Rauf, Al-Majid. Ini semua adalah nama-nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mengandungi sifat-sifatnya. Pada minggu lepas kita dah sentuh nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ia adalah nama yang terkandung dalam Bismillahirrahmanirrahim dan juga terkandung di dalam ayat Al-Fatihah Ar-Rahmanirrahim. Kita dah sentuhlah Ar-Rahman Ar-Rahim ni ada perbincangan para ulama apa beza Ar-Rahman dan Ar-Rahim ini itu kita dah sentuh tapi pokok ceritanya kita tahu Allah itu Maha merahmati kita dengan rahmatnya kita pohon keampunan dengan rahmatnya kita pohon rezeki dan sebagainya. Pada hari ini izinkan saya terangkan sedikit tentang satu perkara ini iaitu Al-Ismul A'zam. Nama Allah yang paling agung. Nama Allah yang paling hebat. Apa nama dia? Ha, para ulama berselisih pendapat. Al-Ismul A'zam ni, nama Allah yang paling hebat ni, nama Allah paling agung ni, apa khasiatnya? Nabi Muhammad SAW kata, Iza du'iya bihi ajab wa iza su'ila bihi a'tah. Idza du'iya bihi ajab wa Iza su'ila bihi a'ta. Jika kita seru Allah dengan nama yang paling agung ni, insya-Allah Allah akan menjawab seruan kita. Dan jika kita minta nama Allah yang dan melalui nama Allah yang paling agung ini, insya-Allah Allah akan beri kita. Ha, itulah khasiatnya, khasiat mengetahui nama Allah yang paling agung. Kita tahu mungkin sebagai yang terantara kita tahu 99 nama Allah Subhanahu Wa Taala. Di antara 99 tu ada nama yang paling agung. Apa dia? di sinilah kita nak mengetahui apakah nama Allah yang paling agung itu. Ada beberapa pendapat tetapi saya akan kedepankan satu pendapat saja pada hari ini kerana pendapat ini adalah fokus utama kita pada sesi kali ini yang tidak yang tidak lamalah tidak panjang ya sesi kita ia adalah nama Allah Al-Hayyul Qayyum al hayy Al-Qayyum Al-Hayyul Qayyum, al -qayyum. Ha, Ini biasa kita dengar waktu apa ni Al-Hayyul Qayyum Pernah dengar tak? Pernah dengar? Tadi kita baru baca Al-Hayyul Qayyum dalam apa? Dalam ayat kursi Selepas solat kita baca ayat kursi Iaitu sunnah Nabi SAW Bila kita baca ayatul kursi Apa pembukaan ayat itu? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ha, Kita puji Allah Allah tiada Tuhan melainnya selainnya dialah Al-Hayyul Qayyum dan Al-Hayyul Qayyum ini kata sebahagian ulama ini adalah Al-Ismul Azam nama Allah yang paling agung nama Allah yang paling hebat jika kita minta kita seru Allah dengan nama ini insya-Allah doa kita akan terkabul jika kita minta Allah melalui nama ini insya-Allah permintaan kita akan diberi Aa, akan dikabulkan ini hasiatnya. Jadi Al Hayyul Qayyum ini apa maksudnya? Ada ada hikmah ya kenapa nama ini diketengahkan dan kenapa kita sebagai orang Islam, orang yang beriman perlu memahami apa erti Al Hayyul Qayyum. Sampaikan bila kita doa, seru Allah dengan namanya Al Hayyul Qayyum, Allah akan beri. Al Hayy itu maksudnya yang Maha hidup. Yang Maha hidup. Ha, itu maksud Al-Hai Kita semua hidup Apa beza hidup Allah dengan hidup kita? Hidup kita penuh kelemahan Hidup kita Awal-awalnya kita bayi kan Kita sebelum bayi lagi Kita janin dalam perut ibu kita Sebagai fetus Janin dalam perut ibu kita, dalam rahim ibu kita Kita sangat lemah Jika ditakdirkan Ibu kita tidak sihat Ia boleh jadi menjejaskan tumbesaran atau pembesaran kita di dalam rahim ibu kita betul tak aa, sekarang ada komplikasi-komplikasi yang telah aa, apa tu pakar-pakar ah, perubatan cakap aa, jika isang ibu ada sakit sedemikian barangkali ada komplikasi ada penyakit yang juga akan dijangkit kepada janinnya itu tunjukkan kelemahan hidup kita ini kita hidup serba lemah sewaktu kita janin kesihatan ibu kita menjejas kesihatan kita dan kita tak boleh makan makanan kita melalui tali pusat betul tak ibu kita makan zat-zat gizi-gizi yang ibu kita dapat hadam daripada makanan makanannya masuk ke dalam tali pusat kita melalui sal saluran tali pusat kita dapatlah kita nutrisi gizi-gizi khasiat-khasiat untuk pembesaran kita itu kelemahan kita di awal fasa kehidupan sewaktu kita janin di dalam rahim kemudian apabila kita dilahirkan juga tidak tahu berkata apa-apa hanya tahu merengek dan menangis saja perlu disuapkan makanan perlu diberi susu dan sebagainya sangat lemah kita kemudian apabila kita dah besar meningkat usia anak-anak kecil ilmu kita pun masih cetek lagi kita buat benda yang salah kita tak tahu apa ini dan apa itu nak tambah nak hitung nak kira pun belum tahu lagi lepas tu masuk remaja dengan sikap apa tu nama dia sikap remajanya yang sangat apa tu suka apa tu memberontak dan sebagainya dan seterusnya lah bila kita tingkat dewasa kita kadang-kadang ada penyakit dan sebagainya hingga akhirnya bila ketua kita menjadi sebahagian lah sebahagian menjadi lemah semula sebahagian antara kita menjadi lemah semula apabila meningkat usia tua dan akhirnya kita menghembuskan nafas yang terakhir begitulah hidup kita adakah hidup Allah begitu tidak Hidup Allah maha sempurna, hidup Allah tidak ada awalnya dan tidak ada akhirnya. Beza dengan hidup kita, hidup kita ada awalnya dan ada akhirnya. Hidup kita ada awalnya tak kala roh ditiupkan ke dalam jasad kita. Itulah permulaan hidup kita. Dan akhir sekali bila sakratul maut, apabila tiba ajal kita, nyawa akan ditarik daripada badan kita. Itulah detik terakhir hidup kita di dunia ini. Kemudian kita akan langsungkan kehidupan di alam lain. Jadi begitulah hidup kita Hidup Allah tidak seperti hidup kita Hidup Allah maha sempurna Hidup Allah azali dan abadi Azali ni apa? Azali ni tiada permulaan uh, There's no starting point Tiada permulaan Itulah azali Itulah kehidupan Allah SWT sejak azali Dan kekal abadi Allah tidak akan mati Itulah Allah Tuhan pencipta kita yang maha sempurna Dan hidupnya Beza pada hidup kita Kita hidup kita penuh dengan kelemahan dengan aib-aib dengan cacat cela kita sakit kita terlupa dan sebagainya tetapi Allah kehidupan Allah sifat hidup Allah ini maha sempurna Allah bersifat dengan sifat-sifat yang sempurna-sempurna belaka Allah maha melihat Allah maha pencipta Allah maha merahmati semuanya sempurna belaka tidak sama dengan kita itulah al-hayy jadi apabila kita berdoa kepada Allah ingat Siapa Tuhan yang kita minta ni? Tuhan yang kita minta ini adalah hidup yang kekal hidup abadi. Tuhan yang Maha Hidup dan Al-Qayyum. Tuhan yang Maha Al-Qayyum. Al-Qayyum ni apa? Ha kalau awak nampak tafsir-tafsir bahasa Indonesia, Maha terus Ya oh Tuhan yang terus menerus mentadbir. Tuhan yang terus menerus menguruskan Al-Qayyum ini bila kita nak Ramadan kita solat qiyamul lail. Qiyamul lail tu kita berdiri di tengah malam. Solat mendirikan solat di tengah malam betul tak? Hari uh, bila kita hari kiamat. Kiamat tu maksudnya kita berdiri bangun daripada kubur kita. Jadi qiyam, qiyam ni maksudnya berdiri. Tapi Qayyum ulama kata definisi dia al-qa'imu bi nafsihi al-muqimu li ghairihi. Tuhan yang maha berdiri dengan sendiri, tidak memerlukan sebarang bantuan. Pada masa yang sama semua orang memerlukan bantuannya dialah yang mendirikan yang lain dialah yang mengurus tadbir makhluk-makhluknya yang lain jadi Allah maha sempurnanya Allah Subhanahu wa taala Allah adalah al-Qayyum Tuhan yang tidak memerlukan sesiapa pun tetapi semua yang ada memerlukan kepada dia Itulah inti sari maksud Al-Qayyum Tuhan tidak memerlukan sesiapa Tetapi semua orang memerlukan Allah Subhanahu SWT Itulah Al-Qayyum Jadi apabila kita berdoa Al-Hayyul Qayyum Kepada Allah yang Al-Hayy Kepada Allah yang Al-Qayyum Kita sebenarnya berdoa kepada zat yang maha hidup kekal abadi dan yang azali dan abadinya hidup dengan sempurna sifat-sifatnya pada masa yang sama semua orang memerlukan dia dia tidak memerlukan sesiapa Ma'asyiral muslimin wa sunnatul mu'minin rahimakumullah ingat kepada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam satu hadis qudsi yang bermaksud wahai anak Adam sesungguhnya apa uh, Mudarat muda, kamu tidak bakal memudaratkan aku dan kamu tidak bakal memberi manfaat kepadaku. Ya ini Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan puan-puan sekalian, apabila kita bermaksiat kepada Allah, apabila kita berdosa kepada Allah, kita melalaikan perintah Allah, Tuhan ada mudarat tak? Tuhan apa tu ada ada kena hamful hum, effect tak daripada kita? Tuhan tak? Tuhan tetap sedia ada. Tuhan tidak ter, uh, tercedera dengan kita kita kalau sakitkan hati mak bapak, mak bapak kita terasa kan hati sakit dan sebagainya. Mungkin mak bapak kita terkesan, mungkin mak bapak kita jatuh sakit kerana runsing run dengan kita, risaukan kita, mak kita nangis dan sebagainya. Itu, itu manusia. Tetapi Allah maha kaya. Allah tak perlukan ibadah kita. Kita berdosa kepada Allah subhanahu wa taala yang rugi kita, Allah tak rugi. Betul tak? Yang rugi kita, kita yang hamba Allah al-fakir, yang miskin ni, kita berdosa kepada Allah, kita melalaikan perintah Allah, yang rugi kita, Allah tak rugi. Begitu juga kita beribadah kepada Allah, yang untung kita, Allah tak untung. Allah dah maha kaya, kekal kaya, Allah tidak memerlukan ibadah kita. Allah hanya menguji kita, menyuruh kita beribadah kepadanya sebagai satu ujian. Adakah kamu seorang hamba yang bersyukur, yang tahu diri bahawa kamu itu hamba? Allah tidak dapat keuntungan pun daripada ibadah kita pada masa yang sama dengan kelalaian kecuaian kita dosa yang kita laksanakan Allah tidak rugi sedikit pun itulah Allah yang maha al hayy al-qayyum Allah yang maha hidup dan Allah yang maha mengurus tadbir kita yang tidak memerlukan sesiapa bila kita sebut tentang al-hayul qayyum ini kita tadi sebut tentang ayat kursi ayat kursi ini ada kisahnya ada kisah salah satu kisah yang dis, uh, di di disampaikan oleh uh, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang hebatnya ayat uh, Ayatul Kursi ini yang mengandungi Al Hayy Al Qayyum. Ayat Kursi ini adalah sebahagian daripada surah Al Baqarah. Ya dari uh, daripada ayat 255. Uh, tuan-tuan puan-puan kalau awak buka Quran, kalau anda buka Quran, Cek kepada uh, senarai kandungan, cari ayat Kursi tak jumpalah. Cuba cek content page Al-Quran Mushaf kita, cek ayatul kursi, tak jumpa punya. Ha, yang kita jumpa surah Al-Baqarah, surah Al-Fatihah dan surah nama-nama surah. Jadi kalau nak cari ayatul kursi di dalam surah dalam Al-Quran, kena buka surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ayat 255. Baru jumpa ayatul kursi. Ayatul kursi ni ada satu kisah menarik. Pada satu ketika, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu seorang sahabat Nabi SAW, Abu Hurairah. Abu Hurairah ni nama timbangannya saja. Nama asalnya ulama kan yang popular mereka katakan namanya Abdul Abdurrahman bin Sakar Ad-Dawsi. Abdurrahman bin Sakar Ad-Dawsi atau yang lebih dikenali sebagai Abu Hurairah. Abu Hurairah ini ditugaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menjaga zakat. Menjaga zakat makanan-makananlah. Yalah orang dah berikan makanan untuk orang miskin jadi dia jaga macam security lah security di storum di inventory ya eh. inventory atau storum yang menjaga zakat-zakat pemberian orang untuk diagihkan nanti kepada fakir miskin. Jadi pada satu malam itu datang satu orang mencuri sikit daripada makanan zakat ni. Abu Hurairah dapat tangkap. Ha, sebab memang tugas dia tugas dia jadi security ni jaga jaga jadi jadi apa tu ha, penjaga zakat ni jadi dia tangkap orang yang mencuri ni. Orang mencuri ni maupun merayu. Rayu-rayu tolonglah lepaskan aku jangan apa tu bawa aku kepada pihak berkuasa merayu saya ada banyak ayal saya ada banyak tanggungan saya ada ahli keluarga yang lapar miskin saya nak saya ambil sikitlah saya curi ni pun pasal berhajat lepaskanlah aku lepas tu saya nak Abu saya dina Abu Hurairah pun lepaskan kerana kasihan lepaskan kemudian pada esok keesokan harinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah tahu sebenarnya apa yang berlaku apa berlaku kepada asir awak? Asir tu maknanya tawanan awak. What happened just last night to your uh, to your captive? Orang yang ditawan ni. Rasulullah dah tahu, subhanallah. Jadi Abu Hurairah pun kata aku lepaskan sebab dia kata dia ada banyak tanggungan, jadi aku kasihan aku lepaskanlah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cakap, malam ni dia akan datang lagi. Malam ni dia akan datang lagi curi sekali lagi. Memang betullah. Pada malam kedua datang lagi orang tu curi makanan, Abu Hurairah tangkap lagi. Abu Hurairah tangkap, lepas tu orang tu merayu benda sama. Tolonglah aku, aku orang miskin, aku ada banyak tanggungan, lepaskanlah aku. Maka Abu Hurairah pun lepaskan. Keesokan hari Rasulullah SAW tanya lagi, Wahai Abu Hurairah, apa apa berlaku dengan tawanan awak semalam? Oh saya lepaskan Rasulullah uh, kerana dia kata dia ada banyak tanggungan. Maka Rasulullah pun kata, malam ni dia akan datang lagi. Ah ha, Malam ni dia akan datang lagi Kemudian betul lah pada malam ketiga tu datang lagi orang sama Sayyidah Abu Hurairah pun tangkap Daripada dia nak mencurian Sayyidah Abu Hurairah pun tangkap Maka orang tu minta rayu-rayu lepaskan Sayyidah Abu Hurairah kata dia tak nak lepaskan Tapi dia orang ni orang tu kali ni yang pencuri tu kali ni cakap Akan aku ajarkan kamu satu perkara yang bermanfaat Lepas ni awak lepaskanlah saya Apa manfaat dia, apa benda yang dia ajarkan Ayatul kursi Bila awak baca Awak akan dipelihara daripada Gangguan syaitan Ayat kursi kalau baca Akan dipelihara daripada gangguan syaitan Maka saya Abu Hurairah pun lepaskan Jadi pada besok harinya Saya Abu Hurairah jumpa pada Rasulullah Rasulullah tanya tawanan dia bagaimana Saya lepaskan dan dia ada Beritahu saya satu amalan ni Iaitu, jadi Sayyidina Abu Hurairah pun konfirmkanlah dengan Rasulullah Amalan yang diajarkan oleh orang pencuri ini apa amalan dia? Ayatul kursi ini adalah sebagai perisai kita. Barang siapa yang membacanya akan dipelihara, dapat peliharaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Orang itu benar walaupun dia seorang penipu. Orang itu berkata benar walaupun dia seorang penipu. Kadang-kadang kita nampak kawan kita yang penipu ni, penyangak, selalu suka kita tipu ni, kaki tembirang. Ada kalanya cakap betul juga kan? Ada kalanya cakap benar juga. Man, Hari ini hujan tak tempat kau? Ha, hujan betul, memang ha, betul lah hujan tempat dia Walaupun kita tahu man ni memang selalu penipu, kaki tipu Betul tak? Boleh berlaku, orang penipu kadang-kadang boleh bual, bual benda yang benar juga kan ha, Itu benda biasa, benda lumrah Jadi Rasulullah SAW cakap Orang ni, orang yang awak tangkap semalam dah tiga malam berturut-turut ni Dia bila ajarkan awak satu amalan maklumat ni Dia betul, dia kata benar Walaupun dia menipu, walaupun dia seorang penipu Memang penyangak lah orang dia dia berkatalah berkata benar walaupun dia seorang penipu. Lepas tu Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun cakap dengan Sayyidina Abu, Abu, Hurairah, "Tahukah kamu siapa orang tersebut?" orang yang dah tiga malam berturut-turut mencuri ni, lepas tu akhirnya ajar pasal khasiat ayat kursi. Siapa gerangan orang ni? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cakap, "Sesungguhnya orang tu adalah syaitan." orang tu adalah syaitan sebenarnya. Syaitan menjelma sebagai manusia sengaja nak kacau-kacau, dia mencuri makanan dan akhir sekali bila nak minta lepaskan, dia ajar satu petua, baca ni akan dipelihara daripada syaitan. Macam dia juga. Apa bacaan dia? Ayatul Kursi. Subhanallah. Jadi kita ringan-ringankanlah lidah kita bila di rumah, bila selepas solat, sebelum tidur, kita bacalah ayatul kursi. Memang ada beberapa riwayat-riwayat daripada Nabi SAW yang mengajar kita bila kita nak baca ayatul kursi ini. Secara umumnya ayatul kursi ini adalah ayat yang paling agung yang diturunkan dalam Al-Quran. Ayat ayatul kursi ayat yang paling hebat yang diturunkan dalam Al-Quran. Ini adalah ayatul kursi di dalam surah Al-Baqarah. Faham tuan-tuan puan-puan sekalian? Dan ayatul kursi ini dalam ni ada apa? Ada dua nama Allah yang agung yang sebahagian ulama' menyatakan inilah al-ismul a'zam inilah nama yang paling agung bagi Allah iza du'iya bihi ajaba wa iza su'ila bihi a'ta bila kita doa dengan nama Allah ni akan dijawab dan apabila kita minta Allah melalui nama ini akan diberi apa namanya al hayyul qayyum al hayy al qayyum Allah yang maha hidup Allah yang maha mengurus tanpa memerlukan sesiapa dan semua orang memerlukannya al qayyum Aku qulu qawli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum sekian begitulah perkongsian saya pada hari ini semoga dapat manfaat semoga kita dapat amalkan ayatul kursi semoga kita dapat meminta Allah Subhanahu wa taala melalui namanya yang agung yaitu al hayy al qayyum semoga kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan semoga ilmu yang disampaikan diberkati juga insyaallah taala amin ya rabbal alamin Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna idha shi'ta sahla. Allahumma hdinna wahdhibna wa ja lana sababan lil hidah. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Aslih lana sya'nana kullah. ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شاننا كله، ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شاننا كله، ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، تقبل الله منكم.